好，咁过嚟买。啊，来来，摸摸试摸试。你嚟啦，你嚟啦，你。来来你看平哥站左右先走人啊！平哥站什么？啊，要高中睇都得。啊，要高中站左右。我给他们调了有事，我得出去了。咱俩的衣服来了。别吃，别吃，别吃，可以，可以，你都来吗？给老板办。哎。你别不理吧，你嘞。It's a black ton. Okay, so okay. Kandiya. Oh, good. Good, good. Grand team here. Wow. Okay. Very nice. Lumpy, lumpy. Jangan tinggi, tinggi. Oh. Tak tahu. Nanti saya motor berada semua berada habis saya. Ini motor. Ini mana mana itu? Ini pahang. Bukan pinang ni. Pinang cara itu. Kim Kiel, boleh? Ah? 因为要知道，要分它的果型，要分。果粒好在一点，它不像猫山王，猫山王的核全大，果粒的核全小。是啊，我也发觉了，刚刚吃的时候，对，不管你哪一颗都是小的。对。嗯，很棒。其他的我就不敢说了，猫山王的话，哦，这个超好吃。不要太满啊。就是有点费钱。没有办法啦，榴莲就是这样的咯。跑不掉了。就是有点费钱。这一颗的果肉特别好。对。其实应该要叫他打给我先。我可以留到更好的给你，真的。提早打来的，没有办法。是第二选择。对，现在这个国内全天的。makan black thorn and makan mau sengking, saya mau sengking and the black thorn.
挺好看的。Good? Yes, good. Thank you. Semacam black pun. Makan black pun. Sedap ah? Sedap sangat. Sedap. Manis, creamy ada. Makan black pun. Dia lemak-lemak sikit. Dia macam lemak-lemak sikit. Ambil satu je. Apa kau boleh gambar macam mana? Boleh. Kita tebak. Boleh satu lagi. Kita sambung. Tak. Dia black. Yeah. Oh, black ton eh. Foto-foto cantik meh. Cantik ni. Mantap. Black pun. Betul-betul cantik ni. Dalam XO lah. Ni tu black pun besar. Putung ya. Di tinggi. Saya makan. Bos beli banyak hari. Cantik, Blackton. Yang sudah berumur ingat kolesterol ya, jangan makan terlalu banyak ya, darah tinggi diabetes ya. Bang, ada sendok bang. Secukupnya. Oke. You have received 100 and this one the Thank you.
来，过来，这个过来。